datang ke Lapangan Terbang Antarabangsa Dino Aquino, Manila. Bagi tujuan keselamatan, anda dikendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali keledak dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali keledak dipadamkan. Waktu tempatan sekarang ialah 1.55 minit tengah hari dan suhu ini ialah 27 darjah Celsius. Terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Bagi pihak yang terlibat dan anak-anak kapal yang kami ucapkan salam mesra dan jumpa lagi. Ladies and gentlemen, welcome to Ninoy Aquino International Airport, Manila. It is a safety requirement that you remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Do be careful whenever you open the overhead compartment. You may use your mobile phones after the seatbelt sign is switched off. It's 4 minutes to 2 in the afternoon and the temperature is 27 degrees Celsius. Thank you for flying with Malaysia Airlines. It's been a pleasure serving you and we look forward to seeing you again. On behalf of Captain Robert and the rest of the crew, we wish you salam mesra and pleasant day.